Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Pelajaran kita dalam kitab Mukhtasar Sahih al-Imam al-Bukhari rahimahullah, Kitabul Jihad, Babu man lam yukhammisil aslab. Kita masih lagi dalam bab mereka yang tidak membahagikan, tidak ambil 1/5 daripada harta rampasan. Hadis yang ke 1332. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, inna nasan minal ansar qalu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa kelompok orang dari kalangan Ansar, orang Madinah, mereka telah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hina afa Allahu ala rasulihi min amwali hawazin. Ketika Allah Taala berikan kepada Allah dan rasulnya daripada amwal, afa Allah Taala beri kepada rasulnya harta-harta tawanan kumpulan Hawazin di Taif. Ma'afa'a, apa yang diberi. Jadi cerita ini sambungan kepada cerita kita pada seri yang lepas, iaitulah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengepung Hawazin Taif selepas pembukaan kota Mekah. Lepas kota Mekah dibuka bulan Ramadan tahun 8. Kemudian lepas pada itu mari pula Nabi kita pergi ke Taif, Hunain, serang di sana. Jadi bila dapat menawan Hawazin, ambil harta-harta benda, apa jadi? Faja'ala yu'ti rijalan min Quraisy. Nabi kita beri kepada ketua-ketua Quraisy, al-mi'ata minal ibil, 100 ekor unta. Berat 100 ekor unta. Oh, suka dia. Faqalu, bila orang Madinah tengok Nabi duk bagi ke orang Mekah saja, adalah di kalangan mereka orang-orang muda yang rasa tidak puas hati. Mereka pun bercakap, yaghfirullahu li rasulillah, Allah Taala maaf kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yu'ti quraishan, dia duk bagi harta ke Quraisy, hok ni 100 ekor, hok ni 50 ekor, hok ni 20 ekor, wa yad'una, tertinggal dia, tinggal kita, dia biarkan kita tak dapat apa-apa. Wasuyufuna taqturu min dima'ihim, sedangkan pedang kami sedang bertitik darah-darah Quraisy, darah-darah mereka. Jadi nak ceritanya, pedang kami ini berterbang jihad, bertitik darah pun tak kering lagi, tapi tak dapat apa. Qala Anas, Anas pun bila dengar cerita macam ni, fahuddisa Rasulullah bimaqalatihim. Orang bagi jumpa ya Rasulullah, tak sedap dengar ni. Ada sekelompok di kalangan Ansar duk bercakap macam ni, tak sedap dengar. Tak sedap telinga. Fa arsala ilaihim, maka Nabi kita hantar wakil dia pergi jumpa dengan Ansar, fa jama'ahum fi qubbatin min adam. Maka dikumpul dalam satu kemah dalam kulit. Buat kemah ini masuk dalam kulit. Wa lam yad'u ma'ahum ahadan ghairahum. Yang boleh masuk dalam ni Ansar sahaja. Orang lain daripada Ansar tak boleh masuk. Sebab kes ini berlaku dengan Ansar. Jadi kenapa nak panggil muhajirin? Kenapa nak panggil orang itu, nak panggil orang ini? Tak payah masuk. Falamma ijtama'u, bila mereka berkumpul, ja'ahum Rasulullah, Nabi kita pun datang sallallahu alaihi wasallam, faqala ma kana hadithun balagani ankum. Nabi kata, hey sahabat-sahabat Ansar, apa cerita? Saya dengar kamu bercakap macam ni ni, tak sedap dengar ni. Faqala lahu fuqaha'uhum, berkatalah ulama-ulama di kalangan sahabat Ansar, amma zawu ra'yina ya Rasulullah, falam yaqulu syai'an. Orang-orang tua, ahli-ahli fikir, ulama-ulama dari kalangan kami ya Rasulullah, tak bercakap. Tak ada siapa, semua tutup mulut. Yang bercakapnya sebahagian daripada orang yang muda yang rasa tak puas hati sikit lah.
Waqad tamal hadisu bi qutulihi. Cerita ni panjang kita sebut dalam hadis yang lepas. Ini metod cara mukhtasar. Bila dia ringkaskan, dia tak mau ulang hadis. Dia kata takaddam. Kalau mu nak, mu cari depan. Aku tak akan ulang. Nah, itu kaedah ikhtisar hadis. Jadi cerita ni tergantung kalau kita tak bagi tahu. Jadi ceritanya sedap. Maka Nabi kita bercakap, kalau kamu nak, aku boleh kata, mu dulu sesat, aku yang beri bawa hidayah. Kamu dulu miskin, aku yang bawa kekayaan pembangunan di Madinah. Kamu Nabi kata, kamu pun boleh jawab juga, Muhammad, ingat kamu dulu dihalau oleh puak-puakmu sendiri daripada kampungmu Mekah, kami yang beri tempat. Jadi boleh jawab. Ansar tak jawab, senyap. Akhir sekali Nabi kata apa? Ya ma'asyaral ansar, mureda kau tidak? Orang lain, orang Mekah balik dengan kambing, balik dengan biri-biri, balik dengan tu, balik dengan ni. Kamu orang Madinah balik bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila dengar hak ni, ansar semuanya bertempik. Ya radina ya Rasulullah, kami reda ya Rasulullah. Semuanya menangis sampai basah janggut. Kecil, unta kecil, lembu kecil, semua yang besarnya Rasulullah balik sekali ke Madinah. Jadi dia duk fikir tadi, Rasulullah ni nampak macam duduk bagi kok utamanya ke anak-beranak dia di Mekah ni, macam tak nak balik dah ke Madinah lah. Nabi kata, aku pun tak ada apa, aku balik ke Madinah. Nah, maka sahabat-sahabat semuanya menangis kerana terharu dengan apa yang dia putus oleh Nabi. Nabi nak balik ke Madinah. Cerita dia panjang lagi, kita ringkas je lah. Kalau nak tengok peristiwa ni dalam buku kita tu, Madinah Munawwarah, kelebihan dan sejarah. Cerita sini di dalam bab dan dekat Masjid Jarana, peristiwa yang berlaku ni. Ain Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu, annahu bainahu ma'a Rasulillah. Jubair bin Mut'im bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'ahu annasu, bersama dengan beberapa orang lagi. Muqbilan min Hunain, Nabi nak balik daripada Hunain. Aliqat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-A'rab. Nabi kita jumpa dengan seorang Badui. Yas'alunahu hatta taruh ila Samurah. Duk minta-minta dengan Nabi, sampai Nabi undur sampai ke pokok Samurah. Samurah ni sejarah tun tawil. Jadi ada duri dia. Fakhatifat rida'ahu, dia pun tarik kain. Rida' ni kain Nabi pakai di atas ni, macam baju ni. Fawaqafa Rasulullah, dia tarik kain Nabi. Nabi kita kata, ya Rasul, Nabi kata, a'tuni rida'i. Nabi kata, hantar balik kain, aku nak selimut ni. Falau kana 'adadu hadhihi al-'idah. Nabi kata, kalaulah sebanyak pokok-pokok ni, pokok halus-halus ni, na'aman, ada hayawan-hayawan, laqasamtuhu bainakum, aku akan bagi semua pada kamu. Summa la tajiduni bakhilan, kamu tidak akan dapati aku ni seorang yang bakhil. Wala kazuban, bukan pendusta. Wala jabanan, bukan pembohong, bukan penakut. Nabi kata, jadi dalam hadis ini, kata di syarah hadis, menunjukkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat baik akhlak dia. Orang tarik baju dia, hantar balik. Nabi ketua. Kalau sakak nak nafas, sahabat-sahabat bersedia. Pengen dia ni boleh tarik baju aku ni, tak ada apa. Nabi kata, hantar balik. Kemudian Nabi kita beritahu kepada orang itu sifat dia, sepemurah, pemaaf, tak ada masalah apa-apa. Ini sifat. Kadang-kadang kita kena beritahu juga kita ni siapa. Kalau orang tak kenal, tidak menghormati kita, kita cakap, saya ni orang ni. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, kuntu amshi ma'an nabi, aku berjalan bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi burdun najraniyun, atas Nabi kita duk pakai kain daripada Najrani. Ghalizul hasyah, yang kasar juga kain. Fa adrakahu a'rabiyun, jumpa orang baru lain pula, masya-Allah. Fa jazabahu jazbatan syadidatan, dia senjoh tarik kain Nabi. Hatta nazartu ila safhati atiqin nabiy, aku tengok di atas bahu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad asarat bihi hasyatur rida, kesan bekas tarik kain atas baju. La ilaha illallah, min syiddati jazbatihi, kuat tarik.
Summa qala, dia kata pula, murli mimma lillah illazi andak. Muhammad, bagi arahan kepada penjaga harta ni, harta kerajaan ni, suruh dia bagi aku pula harta. Allahu akbar. Main orang Badui ni kasar cara dia. Ya. Kalau orang lain marah dah. Nabi kata apa? Faltafata ilaihi. Nabi kita paling ke Badui ni hok tarik kain dia tadi. Fadhahika. Nabi kita suka, summa amara lahu bi ata, dia bagi tahu kepada pegawai dia, bagi dia ni. Dia nak apa? Nak unta, nak kambing bagi. Boleh punya akhlak yang mulia. Dia tahu orang Badui ni kasar bahasa dia. Kita pun kalau jumpa orang Badui jangan duduk marah sangat. Tunggu-tunggu gitu. Babu ma kana an-nabi yu'til mu'allafa qulubuhum wa ghayruhum min al-khums wa nahwu. Ini bab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak beri kepada puak-puak mu'allaf yang baru masuk Islam ini dan lainnya dari satu per khums, ini satu per lima harta yang dia dapat daripada peperangan. An Abdullah radhiyallahu anhu qala, lama kana yaumu Hunaini, pada hari peperangan Hunain itu, asaran nabiyyu unasan fil qismah, Nabi lebihkan beberapa orang dalam pembahagian. Dia bagi setengah orang, tak bagi setengah tak bagi. A'tal Aqra' bin Habis mi'atan minal ibil. Allahu Akbar. Aqra' bin Habis saja dapat 100 ekor unta. Wa'ata Uyainah bin Hus misla zalik, 100 ekor unta. Wa'ata unasan min ashrafil Arab, pembebek orang-orang mulia di kalangan orang Arab Quraisy, Nabi bagi. Fa'asarahum yawma izin fil qismati, Nabi kita melebihkan mereka dalam pemberian pada hari itu kerana mereka ni ketua-ketua Quraisy yang berlawan dengan Nabi sudah 20 tahun. 20 tahun berlawan sejak mula Nabi jadi Rasul. 12 tahun Nabi kita hijrah. Lepas hijrah 8 tahun masuk Mekah, masuk Islam. 20 tahun duduk berlawan masuk Islam, Nabi nak jinak hati dia bagi projek sikit. Pasal itulah pemimpin-pemimpin kerajaan ni dia kena tengok juga orang-orang baru penyokong kita ni, kena beri juga projek sikit. Kalau tidak dia jadi nana. Pasal kawan-kawan dia dulu-dulu lari habis dah, kita pula tak bagi juga. Jadi sama tu juga kadang-kadang pendakwah-pendakwah kita ni bila dia pergi sokong mana-mana pihak, dapat projek banyak, mula ceramah pun sedap nak sokong. Itu dia panggil kena kaedah, kena pera tu dia pandai sikit. Nabi tak bagi. Yang Nabi kita bagi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bagi kepada pemimpin Quraisy dalam pembahagian ini. Faqala rajulun. Ada pula mari orang bercakap pula, wallahi inna hadhihi laqismatun ma'udila fiha. Pembahagian macam ini tidak adil. Au ma'uridu fiha wajhullah, ataupun tidak nak kerana Allah ni kerja lagu ni, duk mari bagi ke anak-beranak ni. Faqultu, kata di Abdullah, wallahi la ukhbiranna nabiy. Dia bersumpah demi Allah, aku akan beritahu kepada Nabi cerita puan-puan ini. Fa'ataituhu fa'akhbartuhu, aku jumpa Nabi, aku beritahu kepada dia. Qala, kata Nabi SAW, faman ya'dil iza lam ya'dil Allah wa rasul. Nabi kata, siapa lagi yang adil kalau Allah dengan Rasulnya tidak adil? Siapa? Nabi tak marah, tak kata siapa nama, minta maklumat, mana nombor IC, hantar polis pergi tangkap, tak ada. Nabi kata apa? Rahimallahu Musa, qad uziya bi aksar min haza fasabara. Allah Ta'ala bagi rahmatlah kepada Nabi Musa, dia telah disakiti oleh Bani Israel lebih daripada ni lagi, dia sabar, aku pun sabar juga. Kita, kalau orang enak kita, kita sabar juga. Pelajar-pelajar, pendakwah-pendakwah ni kena belajar sabar. Jadi kata syarah hadis, siapa dia laki-laki yang cakap tak baik tadi? Nama dia Qila Mut'ib bin Qushair, wahwa minal munafiqin. Dia ni munafiqin orang. Allahu Akbar. Pada cakap kau. Babu ma yusibu minat ta'am fi ardil harb. Bab apa-apa yang kita dapati daripada makanan di bumi peperangan. Dalam bumi musuh kita dapat tawan dia. An ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, kunna nusibu fi magazin al-asal wal-inaba. Kami dapat dalam peperangan kami ini dapat asal, madu. Wal-inab, dapat inab, anggur. Fana'kuluhu wala narfa'uhu.
kami makan minum madu ni narfa'uhu, tak simpan-simpan. Jadi ada kata tak angkat ke Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab dia makan ni, apakah makan terus selalu. Babul jizyati wal muwada'ati ma'a ahli zimmati wal harbi. Ini bab jizyah, bayar cukai kepala. Wal muwada'ah, buat perjanjian damai, gencatan senjata bersama dengan ahli zimmah. Ahli zimmah ni orang-orang kafir yang duduk dalamnya buat perjanjian damai dengan kita, dan juga orang-orang yang wal harbi, orang harbi. An Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu annahu kataba ila ahli Basrah qabla mautihi bi sanatin. Umar tulis kepada pegawai-pegawai dia di Basrah sebelum dia mati setahun. Farriqu baina kulli mahrami min al-majus. Bezakan di antara orang yang ada talangan mahram dari kalangan majusi. Ha. Jadi kalau dia dapat tawanan majusi, isteri dengan suami asingkan. Walam yakun Umar akhazal jizyata minal majus. Sayyidina Umar tak mau ambil cukai daripada majusi hatta syahida Abdul Rahman bin Auf anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhazaha min majusi Hajar. Abdul Rahman kata, ya Umar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ambil bayaran cukai ini daripada Yahud, daripada majusi Hajar. Majusi ini golongan penyembah api. Itu majusi. An Amr ibn Auf al-Ansari radhiyallahu anhu wa huwa halifun li bani Amir ibn Lu'ay. Amr ibn Auf ni halif tu maknanya orang yang ada pertalian dengan puak waktu. Wa kana qad shahida Badran, dia telah mendapat menyaksi peperangan Badar. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha Abu Ubaidah bin al-Jarrah ila al-Bahrain. Jadi Abu Ubaidah ni pergi ke Bahrain. Ya'ti bi jizyatiha, pergi ambil harta-harta apa ni cukai kerajaan, hasil cukai bagi awak balik ke Madinah. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa salih ahli al-bayt ahli al-Bahrain. Nabi kita buat perjanjian damai dengan penduduk Bahrain. Wa amara alaihimul Ala ibn al-Hadrami, yang jadi pemimpin dia, Nabi tinggal situ, jadi gubernur dia nya Ala bin Hadrami. Faqadima Abu Ubaidah bi mali min al-Bahrain. Abu Ubaidah sampai ke Madinah bawa harta banyak daripada Bahrain. Apa jadi? Fasami'atil Ansar biqudumi Abi Ubaidah. Orang-orang Madinah dengar cerita Abu Ubaidah sampai balik daripada Bahrain. Fawafat salatas subhi. Semua pakat kismaya subuh masjid belakang. Ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha. Falamma salla bihimul fajra insarafa. Bila Nabi sudah sembahyang subuh, Nabi paling tengok ke belakang, masya Allah, lipoh masjid. Orang Islam tu biasa dah. Memang mari masjid, pokok munafiki mari juga pagi ni. Sebab barang banyak tu, projek banyak. Fata'arradu lahu. Nabi tengok isyarat pada sahabat-sahabat dia. Fatabassama, Nabi senyum, Rasulullah senyum. Hina ra'ahum, Nabi tengok ramanya, Nabi senyum tengok. Waqala, Nabi kita bersabda, azunnukum qad sami'tum anna Aba Ubaidah taqad ja'a bi syahid. Aku rasa kamu dengar Abu Ubaidah buat balik benda-benda ni ramai ni hari ni. Qalu ajal ya Rasulullah, iyalah. Kami pun duk tunggu ni, kok ada rezeki lah kok. Ha. Qala fa absyiru wa amilu. Nabi kata, terimalah khabar gembira dan bercita-cita angan-anganlah. Ma yasurrukum, apa yang menyenangkan kamu. Fawallahi, ini Nabi sumpah, fawallahi lal fakhra aksha alaikum. Nabi kata, demi Allah, bukan kepakiran yang aku takut menimpa ke atas kamu. Walakin aksha alaikum antubsata alaikumud dunia, yang aku takutnya dibentangkan ke atas kamu ni dunia mari banyak, projek masuk banyak. Kama busitat ala man qablakum, sebagaimana diluaskan ke atas orang-orang yang duduk daripada kamu. Fatana fasuha kama tanafasuha, mereka berlomba-lomba mengejar dunia
wa tuhlikuhum kama ahlakathum, dunia telah membinasakan mereka sebagaimana dia binasakan kamu. Binasakan kamu sebagaimana binasa mereka. Berat tak berat ni? Nah, amarah Nabi ni keras juga ni. Hati-hati kamu, jangan duduk main-main. Aku bimbang. Jadi insya-Allah kita akan sambung lagi dalam hadis yang ke-1339, masih lagi dalam babul jizyah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.